tadi 4.8 soalan 4B. Okey, kita nak selesaikan persamaan berikut. Solve the following equation. Oh, jangan. Kita kena relax. Okey, jangan rasa takut. Okey, kita boleh try and error. Cikgu rasa cikgu nak letak satu je term kat sebelah ni. Jadi cikgu buat. Okey, set 2x tambah 1 sama dengan 2. Tolak set 2x tolak 1. Macam itu. Jadi di sini, macam mana kita nak selesaikan dengan mudah ya? Okey, kita bermain dengan kuasa 2. Okey, kuasa 2 ni bererti cikgu nak kuasa 2 kan kiri dan kanan. Okey, kuasa 2 kan kuasa 2 kan semuanya. Macam tu. Jadi bermaksud macam mana tu maksud cikgu kuasa 2 kan kiri dan kanan tu? Okey, kuasa 2 kan macam ni. Cikgu letak bracket. Maksudnya ini cikgu kuasa 2 kan? Ini pun cikgu kuasa 2 kan. Okey, ingat eh square root okey, set bila kita kuasakan 2 maksudnya sama dengan set darab set eh. Okey, set darab set A darab A kan? Okey, jadi dia dapat diri dia baliklah. Okey, set A darab set A akan dapat A. Sama juga ni. Set 2x tambah 1 darab set 2x tambah 1 kita akan dapat diri dia balik. 2x tambah 1. Dekat sini mesti macam ni. 2x tolak 1 ni. 2 tolak 2x tolak 1. Okey, kita darab macam itulah kuasa 2. Okey, jom kita selesaikan. Dia nampak macam pening sikitlah. 2 darab 2 4. Jadi kat sini ada negatif 2 set 2x tolak 1. Negatif 2, 2x tolak 1. Jadi yang ini, jangan keliru eh. Last kali set dia darab set dia kan. Dapat diri dia semula lah. Kita akan dapat tambah 2x tolak 1. Jom kita ringkaskan dulu. 2x tambah 1 sama dengan okay, 4 tolak 1 akan jadi 3. Kat sini negatif 4. 2x tolak 1 akan dapat sini 2x. Apa lagi nak buat? Okey, kita cuba ringkaskan dulu. Okey, kita cuba ringkaskan dulu seringkas-ringkasnya. Cikgu nak bawa yang set ni ke sebelah kanan lah. Jadi 4, 2x tolak 1. Okey, 3 tambah 2x tolak 2x tolak 1. 4, 2x tolak 1 sama dengan kat sini akan jadi 2. 2x habis. Jadi kita nak hilangkan set ni lagi. Ingat, bila nak hilangkan set, cikgu hilangkan 4 dulu. Okey, 2x tolak 1, 2 bahagi 4, kita akan dapat 1 per 2. Okey. Okey. Lepas tu macam mana balik? Okey, kita kuasa 2 kan balik. Kita nak hilangkan set ni. Bila kita nak hilangkan set, kita kuasakan 2 balik kiri dan kanan. Kuasa 2 kan balik. Okey, bila kuasa 2 kan balik, okey, ingat kuasa 2 kan balik, dia akan dapat diri dia balik lah. 2x tolak 1, 1 per 2 kan jadi 1 per 4. Jadi 2x sama dengan 1 per 4 tambah 1. Kita akan dapat 2x sama dengan 5 per 4. Betul ke? 2x sama dengan 5 per 4. Okey, jadi kita akan dapat x sama dengan 5 per 8. Jadi kita berjaya mendapat jawapan. Yeay.